Saya pada petang ini amat bersyukur dan sangat berterima kasih, dan sama-samalah kita merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri Sepahan kerana sangat cakna dan prihatin. Ya, sebab apa saya kata, saya lihat sendiri kewangan kerajaan negeri melalui pejabat-pejabat kewangan negeri, saya tengok senarai itu boleh kata semua kluster, semua kategori ini tidak ketinggalan.